Okey, Assalamualaikum. Hari ni hari Isnin, kita di Pasar Malam Pekan Batu Kerau. Hari ni mula start cuti sekolah, ramai orang balik kampung. So, situasi mungkin meriah sikit. Okey, jom kita tengok. Dia ada di persimpangan ni. Simpang masuk ke Kampung Perak. Kalau straight tu pergi ke Pantai Besar Jelai. Assalamualaikum. Jalan dah mula jam sebab pasal malam ni kiri kanan jalan. Tengok suasana di sini. Hari cuti sekolah. Okey, jom kita seberang sana dululah. Sambil tengok tu jangan lupa tekan subscribe, like serta share. Kalau hari ni pasar malam, besok dah tentu pekan Selasa, pekan Batu Kerau. Okey, jom. Lalu peniaga makanan sama je. Tapi kita shoot juga sebab kita fokus tentang street food. Ramai orang. Oh, awal habis bang. Alhamdulillah. Sup apa? Sup lah. Oh, right. Ini takoyaki. Wih, itu dah tu apa tu? Beli ayam. Ramai eh. Assalamualaikum, masuk YouTube bang. Okey, jom. Assalamualaikum. Salam bang. Masuk YouTube bang. Laki keras, laki keras banyak. Okey bang? Ya, okey. Ini putu bulu. Kita ke depan sikit lagi. Best, best. Ramai orang balik kampung, cuti sekolah. Seronok peniaga macam ni. Alhamdulillah, rezeki dia orang. Ni soya vaksin. Eh,
kuih tiaw tu. Assalamualaikum. Masuk YouTube. Papali, papali. Okey, nombor telefon tu kalau apa-apa nak buat kenduri ke apa ke boleh panggil kot dia lah. Contact je nombor tu. Pada para penonton, maaf lah, selalu saya ambil video ni petang sebab kalau malam sikit mungkin makanan dah banyak habis, so tak boleh nak shoot makanan, so kita ambil petang sebab pasal malam mula petang kalau kat Malaysia ni. YouTube kat okay, ni dah habis ke? Oh, senpai, good. Ini buat kek depan kedai Kek Su. Depan tu dah habis. Ada satu lagi beratur. Apa benda tu? Kita tengok. Jauhnya dia duduk. Kenapa jauh sangat? Balik ya. Assalamualaikum. See you too, ah. Jauh duduk. Ah, tapi dari kebuting. Tak ni. Tempat kan? Oh, tempat. Tak ada tempat. Tak ada. Tempat ke hujung ah. Apa mana pun ada orang ah. Ya. Okey bang. Okey. Terima kasih. Baik. Okey, dah habis ni. Kita dah habis sebelah sana. Datuk. Oh, ya. Okey, jom kita patah balik. Kita tengok sebelah ni pula. Ah, warga Batu Kura yang berada di luar yang rindu. Hari tu aku post suasana Pekan Selasa. Ni suasana pasal malam pula. Malam Isnin. Isnin malam Selasa. Jangan tahu ku. Assalamualaikum. Okay. Ya, Papali sampai juga. Ayo, komen. Ini, ini. Okay. Okay, makcik ni buat yang tahu juga. Assalamualaikum. Sorry.
Masuk YouTube ke? YouTube. Kita memajukan Batu Bro. Ya, ya, betul. Apa yang tak ada di Batu Bro? Okey. Ini ada jual biskut-biskut. Jual kacang-kacang. Ini jual buah-buah. Pasal malam ni sampai pukul 9. Lewat sikit. Best. Datang awal bukan apa. Takut tutup awal. Tutup awal lagi satu. Kalau lambat takut makan habis. Okay, ni dua. Sikit. Udang besar. Alright, terima kasih. Assalamualaikum. Duit siapa ni, Kak? Nanti. Oh, duit tu tadi tak ada. Okay, Kak. Okay. Hari dah semakin gelap. Aiskrim hari tu dekat jelai ni dekat Batu Kurau pun ada dekat Batu Kurau. Pagi esok pula. Ya. Alright. Ha? Ya, bang. So YouTube ah. Ha. Kembali. Pagi esok pula. Pagi esok. Alright. Okey, dah habis. Okey, habis. Ni
simpangan ni banyak kedai buah. Siapa yang pernah datang tu. Okey, bulan 7 ni, bulan 8 ni insya-Allah durian Batu Kurau mula jatuh. Bolehlah mula start booking homestay, rumah sewa kalau siapa nak makan durian Batu Kurau. Okay, thanks for watching.